Hello friends, good morning. Welcome to my YouTube channel. Baba Jinudan. Kamisina, that's it. Sorry, Pastor, the time. Harsinsin, Erogia, isn't it? So, die young is she, Harsin Arna. Came like a braggy arrow. Carlang and Chang, some rosin tangerci. Taki was in Jagas one. So hello, good morning, guys. Man, so tayang ni morning work kalam na darna. Ni kumsi. Sare pasta daw tayo man. So tayo ni isip kumsi nyo. Good morning, guys. Man. So tayo na ibitado, guys. Man, ang dakya blong ito siya. Karang ba guys man? China rutu patabar jalang. Kulumai. Kuoja wayam British Columbia. Belajar wing wajine. Morning work kalam guys man, morning work. They have hard money. Ah, ini semoga kaci hari dong saya nari rot tambah sudah padau terakhir bisa apa repa itu minum cina kalau misalnya hasil up down karena dimana kau jadi mana praktisi ya. Hai asyik ni, wah beri, rakun, beri lain ni, kasman, wah, fungsi views, views apa tu ini, ni berjaya bersama orang ini susket, wah, oh ni. Come on, man. Orange from me. No. Ha. You don't know. You got it. What's up, Nak? What? I look for you. I see you. Wow. Ming Welly. Shit. Fung by one. I'll ever. Do the internet. I'll buy any Ming Welly. Pada orang kuna konvas ulas kan kemang eh, kuna nur konvas ini. Karena hanya orang lebar, isi isi praktis sama jala. Apa beriba? Diuji kumabu jenuh deng, lugu ber, kumino kunta orang mana? Wah guys, minggu tu ni orang yang nak setoran aku deng, salmi baju masih setorai. Agar sana kau. Oh, solo ke per ni, tang dah kami kafir na, ni baju ni kami. Nah jadi kami jawab chat nak guri kami ni ko. Rich semua kau tu pergi orang tengah bas. Saya dari kacau ni chat nak guri mungkin nak na. Beli chat nak guri ya. Wah ni pernah ngan? Wah lama ni pernah. Odla guri ni pernah. Nih bila ibu kalbah harman bising tu. Singgah dengan dua gra. Kalbah hadung bising. Saudari ini, tapi kasihnya dah.
So finally, ni mungkin yang dah location noni. Nai view dong macam sih Swiss gate jaya niyo. Sehingga di sini di Elsa bayi semua tu kerabu bi. Fra ni bi cak kerabu di cak kerabu ni mungkin kanan big jamai macam. Agaklah bagi. Cina ni ni bijak dong. Nih bijang, nih bijang lama dong. Nih bijang habde. Nih bijang. Aduh, tangde. Aduh, yau thot dong kaya ni. Bila. Aduh, si jajai bajai nari. Nih bidalang nih bijang kacin siya dan tangde. Aduh, tawar ni. Kala lain jang nukur siya. Nukur tam. Labna ni kala lain jang manci lama dong. Yang habde le. Yang bantu mun baik. Alina, kini lebih. Kita cipta namun mula biar namun lebara. Tapi mana ni kini lo, tiang lo. Ni bijam pun cipta lagi lah. NB belok kok, boleh kau boleh hurai lepas. So dah ini, so binang. Orang je. Mereka mungkin bawa like and subscribe kalau nak ada, komen berdakwah ada. Video tu bawa nampak jepsi, next ni je. Bye bye, tata. Next video lagi mana lagi le? Jadi nama morning warna bintang kalau si. Next ni nih morning warna. Bye bye, tata.